Hello guys, Shahrukh here. Bau. Okay guys, hari ni kita stay buat 24 jam kacau. Hari ni kita ada special kacau wife Shahrukh. Okay, let's go. Okay guys, tu dia guys. Tengah lepak. Saya sedap dia lepak handphone ni. Babi bro. Ha, ni pas bodoh ni bibu. Nak berlaku. Ha, ni aku kalah supoh ke? Tak bayarlah bibi. Mana ada? Mana ada? Bik away, bik away. Tak duduk. Tak ada. Duduk. Teket ni mana teket? Ada. Ada duduk. Ada duduk. Tak ada, tak ada. Teket ni mana? Teket lah. Tadi gitu merah lipung. Tadi gitu merah lipung. Thank you.
Tajuk ke? Tajuk ke? Okay guys, setakat itu saja video kita pada hari ini. Jumpa next video guys.